Hello guys, apa kabar? Oke, sekarang saya nak share pula berkaitan tentang ada pertanyaan lah. Dia kata, bos, macam mana caranya untuk bila kita di interview kita senang untuk diterima kerja? Jadi saya bagi tips-tips dengan anda semua. Diharap kalau anda dengar video ini sampai habis, nanti datang pergi tempat apply kerja, insyaallah boleh dapat kerja lah, ya. Jadi mula-mula masa kita datang interview tu, apa persediaan yang kita perlu ada? Pertama, kena jaga penampilan dulu. Okey. Orang kata dalam bahasa Inggeris, first yang dia nampak is the last. Itulah yang akan menjadi daripada penampilan kita. Dia nampak kamu, dia boleh bayangkan cara kamu bekerja. Okey. Kalau interview yang macam yang pasaraya, saya tidak pastilah, tapi ini berkaitan tentang kerja-kerja yang lebih kepada macam hotel ataupun apa-apa yang mungkin berkaitlah tentang lebih kepada persoalan kebolehan kita. Okey. Yang pertama tadi saya cakap penampilan. Okey, yang kedua, kamu kena sediakan dokumen-dokumen yang lengkap dulu. Okey. Kalau boleh dalam presentation yang menarik. Okey. Kadang-kadang ada orang ni hantar biodata saja, biodata, ya. Jadi ditulis pun ada liquid-liquid ataupun dipadam-padam lagi. Jadi sekali saja orang tengok interviewer ni, penemuduga, dia terus, oh ini orang dia tidak teliti. Tapi kalau kamu benda tu cantik, tulisan pun cantik, ataupun buatlah resume, suruh type sediakan resume, jadi orang boleh nampak kamu tu bersungguh-sungguh mau kerja, bukan sekadar melepaskan batuk di tangga saja, asalkan pergi saya dapat apply kerja. Okey. Dah sediakan tu semua, kamu kena kaji sebelum pergi interview tu. Ada dua benda kamu kena kaji. Kaji dulu tempat yang kamu kerja tu dan apa yang kamu nak apply di situ. Jangan kamu bila ditanya bulan nanti kamu nak apply apa, kamu jawab apa-apa saja yang kosong. Jangan begitu, ya. Kena spesifik. Bermakna kalau apa-apa saja yang kosong, kamu tidak menampakkan kamu punya kebolehan di situ, ya. Jadi begini, kamu kena meletakkan diri kamu mana yang kamu sebenarnya mampu buat, ya. Sebab penemuduga ni dia nak tahu apa sebenarnya yang kamu nak. Jadi kamu kena sedia dulu, kena tahu apa yang kamu nak apply. Kedua, tentang company. Okey, saya cerita dulu company. Apa yang perlu kamu tahu tentang company? Sebab sedikit tentang sejarah syarikat tersebut dan apa manfaat syarikat tersebut. Sebab nanti dalam interview kamu boleh selitkan dalam perbualan tentang pemahaman kamu. Jadi mereka akan rasa macam kamu ni penuh dengan persediaan, bersedia dalam setiap apa yang kamu buat. Jadi orang suka begitu, penemuduga suka orang yang begitu. Yang kedua, yang macam saya cakap tadi, apa yang kamu nak apply. Contohlah, kamu nak apply pergi hotel. Okey, hotel. Apa yang kamu nak apply di hotel? Jangan kamu kata sekadar apa-apa saja. Okey, ataupun apa yang available saja. Itu nampak sangat kamu ni macam terlampau pushy sudah, ya, bermotifkan hanya sekadar gaji saja. Okey. Kamu tulis sana sama ada kamu nak jadi resepsionis, kamu lebih suka marketing, okey? Jadi daripada tu apa yang kamu nak apply tu, ya, apa yang kamu tahu sudah, daripada situ kamu ambil kekuatan kamu. Contohlah, kalau kamu apply resepsionis, kamu kena bagi tahu, aku saya mudah bergaul dengan orang, cepat belajar dalam komputer, insyaallah saya boleh buat, ya. Sebab dia berkaitan tentang kerja yang kamu buat. Bukannya kamu apply, kamu cakap saya pandai masak,
Tidak ada kaitan langsung dengan kau punya yang kau apply itu. Ya, saya pandai kalau suka nih, saya suka bola sepak. Apa kaitannya dengan kerja tuh? Ya, tidak ada kaitan. Jadi kalau seandainya kalau kamu apply itu apa yang kamu apply itu kan dia kena selari tahu dengan apa yang kamu cakap. Jangan cakap banyak, yang penting berisi. Katakan kamu nak apply sebagai salesman ataupun marketing officer, pegawai pemasaran. Kamu kena bagi tahu pengalaman kamu. Okey, kenapa kamu layak untuk seorang marketing officer, dan ciri-ciri itu kamu kena tahu tentang apa yang kamu nak apply itu. Contohlah kamu nak apply sebagai cashier, bagi tahulah saya teliti di dalam mengira wang. Kamu bagi tahu begitu. Kemudian apabila dia tanya, kesilapan kebanyakan orang apabila ditanya tu, datang sudah masa interview, wangi-wangi apa semua, preparation apa semua, tiba-tiba ditanya kenapa kamu nak apply kerja? Jawapan kebanyakan orang, ya, inilah kesilapan yang sering berlaku. Jawapan mereka apa? Jawapan mereka nak cari pengalaman. Kalau saya penemu duga, kau datang sini sekadar untuk cari pengalaman, dalam fikiran saya kau hanya kerja dalam beberapa bulan. Cari lagi pengalaman di tempat lain. Cari lagi pengalaman di tempat lain. Bukannya bermotifkan nak kerja betul-betul. Ya, kita nih interview sebab nak cari orang betul-betul nak kerja, bukan orang yang nak cari pengalaman. Jadi kalau ada yang rasa saya salah apa yang saya cakap ni, itu pendapat kita masing-masing lah. Kita ada pendapat masing-masing. Tapi ini berdasarkan pengalaman saya sendiri di temu duga dan juga menemu duga. Ya, kedua-dua tuh ada pengalaman saya di situ. Jadi apabila ditanya apa tujuan kau cari kerja, selalu jawapannya mau bantu ibu bapa. Tapi kamu sedarkah kebanyakan orang nih dah kerja, adakah mereka semua yang bekerja nih, ya, adakah yang membantu ibu bapa sebulan 200-300 dia bagi? Mungkin biarpun gaji dia 2.000 belum tentu dia dapat bagi mak bapak dia. Jadi jangan jadikan alasan mak bapak tuh sebagai alasan utama. Bagi tahulah, okey, bila kamu apply kerja, kamu bagi tahulah saya perlukan kerja sebab saya cari duit untuk membantu diri saya lebih maju dengan perancangan-perancangan yang akan datang. Okey, jadi jangan jadikan alasan kita bekerja untuk bantu ibu bapa, sebab itu jawapan yang pada saya tidak jujur, ya. Sebab banyak orang nih yang kerja, betul tidak dinafikan, banyak juga bantu ibu bapa, tetapi ramai juga yang bekerja nih bukan kerana ibu bapa mereka. Mereka kerja nih kadang-kadang sebenarnya untuk mereka dapat duit. Ya, itulah dapat duit, dapat kerja yang menampung kos hidup dan juga ialah membantu ibu bapa mereka. Tapi dalam interview jangan gunakan tu, ya. Kalau boleh tujuan saya bekerja untuk mendapat pendapatan lebih, ya, untuk masa depan lah, untuk masa depan, dan career di syarikat ni boleh membangunkan apa yang ada dalam diri saya ataupun apa yang kemampuan saya boleh buat dalam syarikat ni ataupun company ini, ya. Jadi banyak lagi benda yang saya mau share. Jadi saya tidak suka mau kasih panjang juga sebab orang pun bosan mau dengarkan. Jadi itu saja dulu perkongsian saya bagaimana untuk kita nak datang interview. Saya pun tidak tahu apa tajuk yang bagus, tapi mungkin anda semua paham juga lah kan apa maksud saya atau apa yang saya ceritakan hari ini. Saya bukannya blogger yang hebat, saya pun bukan juga penceramah yang hebat, saya juga bukannya orang yang pintar, tapi saya suka berkongsi. Jadi paham-pahamlah kalau kadang-kadang apa yang saya cakap ni tidak berapa lancar ataupun tidak terapa, sebab saya bercakap tidak ada perancangan, hanya sekadar daripada idea saya sendiri, ya, ataupun idea yang saya dapat daripada orang lain. Jadi tolong subscribe, ya, kalau siapa yang belum subscribe. Terima kasih banyak kerana menonton sampai habis. Oke, jumpa lagi di video-video akan datang. Bye bye.